اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Saudara-saudara kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada alasan bagi seseorang Islam untuk tidak menunaikan kewajibannya dalam mendirikan salat walaupun sewaktu dia berada dalam keadaan sakit. Islam telah menggariskan cara-cara tertentu bagi mereka ini, yaitu dalam usaha memberi peluang kepada orang sakit untuk beribadah selagi akalnya masih dalam keadaan sedar dan waras, ya. Berkaitan tentang bagaimana salat cara duduk. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, lakukan salat dalam keadaan duduk seperti duduk antara dua sujud. Lakukan takbiratul ihram dan bacaan al-Fatihah serta surah seperti salat biasa. Kemudian apabila ruku, memadai dengan menundukkan kepala sehingga dahi setentang dengan tempat sujud. Seterusnya sujud boleh dilakukan sama seperti salat biasa. Jika tidak mampu untuk sujud, memadailah dengan menundukkan sedikit badan melebihi tunduk bagi ruku. Cara ini sama seperti dari mula bersalat sehinggalah ke rakaat yang terakhir, ya. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pergerakan salat duduk di lantai, yang pertama duduk tegak menghadap kiblat. Yang kedua takbiratul ihram beserta niat, ya. Yang ketiga membaca surah al-Fatihah dan surah-surah yang lain, ya. Yang keempat yaitu ruku. Yang kelima iktidal. Yang keenam sujud, ya. Dalam sujud ini jika pesakit mampu, hendaklah dia sujud di lantai seperti biasa. Itu dia, ya. Yang ketujuh tasyahud awal. Yang ke-8 tasyahud akhir. Semua pergerakan ini dilakukan mengikut kemampuan pesakit. Bagaimana pula pergerakan solat duduk di atas kerusi, ya? Yang pertama duduk tegak menghadap kiblat. Yang kedua takbiratul ihram beserta niat. Yang ketiga membaca al-Fatihah dan surah, ya. Yang keempat ruku. Yang kelima iktidal. Yang keenam sujud, ya. Yang ketujuh tasyahud awal. Yang ke-8 tasyahud akhir. Sekiranya pesakit tidak mampu duduk, ruku dan sujud seperti biasa tetapi boleh berdiri tegak, maka hendaklah dia berdiri, ya, kemudian duduk di atas bangku kembali untuk melakukan rukun-rukun salat yang lain. Berkaitan pula dengan pergerakan salat baring,
menelentang, ya. Sekiranya tidak mampu berdiri atau duduk, salat boleh dikerjakan secara baring menelentang, di mana kedua-dua belah kaki diluruskan ke arah kiblat. Kepala hendaklah diangkat sedikit dan disandarkan ke bantal. Ini bagi memudahkan orang yang sakit itu menghadap kiblat. Ya. Yang pertama, baring menelentang menghadap dada ke arah kiblat. Ya. Yang kedua, takbiratul ihram beserta niat. Yang ketiga, membaca Al-Fatihah dan surah. Yang keempat, ruku', kepala ditundukkan sedikit sebagai isyarat ruku'. Iktidal, kepala seperti kedudukan asal kembali. Kemudian yang keenam, ya, sujud, kepala ditundukkan lebih sedikit dari ruku'. Yang ketujuh, membaca tasyahud awal. Yang ke-8, membaca tasyahud akhir. Dan yang ke-9, memberi salam. Pergerakan isyarat mata pula. Bagi yang tidak mampu bergerak, boleh menggunakan isyarat kelopak mata dan pergerakan menundukkan kepala bagi ruku', sujud, iktidal dan lain-lain lagi. Isyarat mata bagi ruku', mata kita melihat ke bawah. Isyarat mata bagi iktidal pula, kita buka mata kita, ya, seperti biasa. Isyarat mata bagi sujud, kita tutup mata kita. Sekiranya tidak mampu menggerakkan anggota untuk solat, maka bolehlah menggunakan isyarat jari, isyarat tangan atau isyarat dalam hati. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, berkaitan pergerakan solat baring mengiring, ya. Caranya adalah dengan berbaring mengiring di atas rusuk sebelah kanan. Perlulah diingatkan bahawa dada dan muka mestilah menghadap kiblat. Baring mengiring menghadap dada ke arah kiblat. Itu. Yang kedua, takbiratul ihram beserta niat. Yang ketiga, membaca Al-Fatihah dan surah. Kemudian yang keempat, ruku', ya. Ruku' dilakukan dengan membengkokkan sedikit kepala seperti hendak tunduk sebagai syarat ruku'. Yang kelima, iktidal. Yang keenam, sujud. Manakala sujud ini pula dilakukan dengan merendahkan kepala lebih sedikit dari ruku' untuk membezakan antara ruku' dan qiyam, ya. Yang ketujuh, membaca tasyahud awal. Yang ke-8, membaca tasyahud akhir. Dan yang ke-9, memberi salam. Ini disunatkan berpaling sedikit ke kanan pada salam pertama dan ke arah kiri pada rakaat kedua, ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagai peringatan bagi orang yang tidak mampu untuk melakukan salat dengan cara yang disebutkan, dia bolehlah melakukannya dengan isyarat kepala, mata ataupun dalam hati, asalkan akal dan jiwanya masih berada dalam keadaan waras. Begitulah saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, begitulah wajibnya kita menunaikan salat ini, walau dengan cara apa sekalipun. Walaupun kita dalam keadaan sakit, kesibukan dunia dan sebagainya, salat adalah wajib dilaksanakan, ditunaikan
bagi setiap hambanya, ya. Sehingga kan perkongsian yang berkaitan tentang cara-cara kita salat dalam keadaan kita sakit dan sebagainya, kita tetap dituntut untuk menunaikan tanggungjawab kita masing-masing, yaitu menunaikan salat fardu 5 waktu sehari semalam, ya. Di situ kita wajib menunaikan tanggungjawab kita selagi akal dan jiwa kita ni masih berada dalam keadaan waras. Itulah, mudah-mudahan kita terus istiqamah dalam melaksanakan apa yang telah diperintahkan dan berhijrah untuk meninggalkan segala larangan-larangannya. InsyaAllah, mudah-mudahan kita sentiasa mendapat rahmat dan mendapat kebaikan hidup di dunia maupun di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aqulu qawli hadha وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بينهم بالخيرات وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.